Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak berkongsi cara-cara untuk memindahkan fail PDF dari Google Classroom student kita ke OneNote. Mula-mula tekan kelas, kemudian saya akan pergi kepada people. Saya pilih seorang pelajar di sini. Jadi saya pilih satu file yang telah dihantar oleh pelajar. Disebabkan saya dah buat extension kami, maka dia akan automatik masuk ke dalam extension kami. Jadi kita akan buka yang dia dah hantar, Selepas itu pilih di bahagian print, tekan print, tekan original. Tunggu. Lepas tu kita pergi ke destination. Biasanya dia tak akan terus keluar OneNote desktop ni. Biasanya dia akan keluar nama printer yang kita ada. Jika tiada OneNote tu, maka boleh tekan see more. Lepas tu kita boleh pilih kat sini. Ya, search destination. Jadi kita pilih OneNote. Kemudian tekan print. Dan dia akan automatik keluar di sini OneNote. Jadi bolehlah pilih destination yang kita nak. Contoh saya pilih di Quick Note. Okey. Jadi dia akan appear kat sini tugasan pelajar yang tadi. Ya. Jadi di sini kita bolehlah tekan draw, kemudian tekan ni untuk tanda tugasan pelajar tersebut. Ya. Jadi semoga perkongsian ini bermanfaat. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye.